Salam sejahtera. Kami KGS Kinabalu Geopark Solar membekal dan memasang sistem solar PV di seluruh Sabah. Video kali ini adalah video sharing session berkenaan dengan sistem komponen solar PV. Untuk makluman, kita tahu bahawa sistem solar normally kita ada 4 komponen utama untuk hasilkan satu sistem yang lengkap. Pertama adalah solar panel, kedua adalah bateri, ketiga charge controller dan keempat inverter. Untuk sesi ini kita akan terangkan berkenaan dengan charge controller. Charge controller berfungsi untuk mengawal voltage dan current untuk pengecasan bateri. Kalau tuan-tuan pasang panel direct kepada bateri, positif pergi positif, negatif pergi negatif, bateri ini akan rosak kerana bateri ni dia ada algoritma, ada cara, ada kaedah untuk pengecasan. Dia ada buck charging, float, equalizing dan sebagainya. So, untuk mengawal macam mana charge, voltage dan current untuk pengecasan yang sempurna, elok, untuk menjaga hayat bateri, kita perlukan charge controller. Dan charge controller di depan saya ni adalah jenis PWM, Pulse Width Modulator. Charge controller ada dua jenis lah, secara roughly lah. Satu PWM, yang kedua adalah MPPT. Tapi untuk sesi ni kita terangkan pasal PWM dululah. Okey, di depan saya ni adalah 3 model PWM, model yang sama tetapi kapasiti current yang berbeza. Yang ni adalah 10 ampere, ni 20 ampere, ni adalah 30 ampere. Kalau kita tengok dari sini, saiz dia berbeza kerana dia punya komponen dalam dia lebih besar lah. Kerana kalau current dia lebih bersih, of course dia akan memerlukan saiz yang lebih besar. Kalau kecil, kalau 30 ampere kita pakai yang ini, cair lah dia punya konektor ni semua. Okey. Jadi kalau untuk current yang besar, of course saiz dia lah lebih besar. Ni 30, 20 dengan 10. Dalam masa sama kita tengok dia punya port dia ada USB output, USB. Kalau untuk yang ni dia ada 5 volt 2 ampere, yang ni 5 volt 1.2 ampere, ini 5 volt 1.2 ampere. So ini adalah feature untuk kita charging telefon ke, lampu emergency light ke dan sebagainya. Ini adalah battery indicator, berapa banyak kapasiti yang masih ada dalam bateri, dan ini adalah untuk cek sama ada dia tengah charging atau dia punya load. So ni dia punya description lah, saya zoom sikit. So ni ada charging, ni over voltage, ni ada load, ini overload, ini satu lagi adalah short circuit. So dia punya indicator di sini menggunakan LED sahaja. It's a good system, simple. Ini adalah sistem yang macam kita pasang dan tinggal je lah. Dia tidak ada keperluan untuk kita monitor dan sebagainya. Jadi dia ada quite straightforward. Siapa yang ada budget yang limited, kita recommend untuk pasang sistem yang macam begini. Okey. Kalau kita tengok sistem ni, kalau kita tengok belakang dia, nah, kita nak tengok dia punya voltage dengan current. So, kalau kita tengok sini, ni adalah, kalau tuan-tuan nampak. So, sistem voltage dia adalah 1224. Ini untuk 10 ampere. Ini adalah 1224 untuk 10 ampere. Dan ini adalah 1224 untuk 10 ampere. Ini untuk 30 ampere. Sorry, 1224, 30 ampere. 1224, 20 ampere. 1224, 10 ampere. So voltage untuk sistem ketiga-tiga model ni adalah 12 dan 24. Apa maksud dia adalah sistem bateri. Maksudnya kalau kita sambungkan bateri 12 volt, charge controller ni akan buat algoritma berdasarkan 12 volt. Kalau kita sambungkan bateri secara sendiri untuk 24 volt, kita sambungkan ke sini, dia akan baca sistem tu sebagai sistem 24 volt. Kena ingat kalau kita pasangkan bateri 12 volt, panel kita mestilah 12 volt sistem. Maksudnya panel kita kena 18 volt lah. Kalau kita pasangkan bateri kita 24 volt, kita kena make sure bahawa panel kita mempunyai voltage 36 volt. Ni dia punya karakteristik charge controller PWM. Sebab PWM ni dia lebih kepada on off dia punya sistem lah. Dia tidak ada DC converter macam MPPT. Okey. So make sure matchingkan bateri berdasarkan matchingkan bateri sama dengan panel. Panel 12, bateri 12, panel pun kena 12, sistem 12 lah. Maknanya bateri 12, panel 18, bateri 24 volt, panel kena 36 volt. Kalau salah, maknanya ada energy loss yang signifikan lah kepada sistem kita. Okey. Dalam masa yang sama, kalau kita tengok
port di sini, maknanya kita masukkan kabel di sini ada 6 lubang lah. Actually ini port untuk positif negatif panel, port positif negatif bateri, port positif negatif untuk load. Load ni adalah untuk lampu dan sebagainya lah. Untuk load kecil boleh lah, lampu. Untuk panel kita masukkan positif dan negatif di sini. Ini adalah untuk bateri. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia punya lubang tu berbeza-beza saiz. So, jadi kita kena tengok kepada manual. Okay, kalau kita tengok pada manual sini, okay, kita tengok yang model yang sebelah sini adalah 1024, ni 10 ampere, ni 20 ampere, ni adalah 30 ampere. Untuk kabel sizing kena tengok dia punya manual. Ini untuk 10 ampere kita boleh pakai 4 square mm. Untuk 20 ampere kita kena pakai 6 square mm. Ni bateri ya. Ini adalah untuk 30 ampere kita kena pakai 10 square mm bateri. Kabel kena pakai kabel DC, jangan pakai kabel AC. Okey. So sizing kan kabel berdasarkan manual, dan port dia memang boleh support 10 ampere 10 square mm. Ni 6 square mm dan ni 4 square mm. Kena sizingkan betul-betul. Kalau salah sizing, kabel cair dan risiko adalah risiko rumah kita terbakar. Jadi make sure saya sizingkan kabel tu betul-betul. Ini adalah risiko yang customer kena tahulah. Okey, pengguna solar kena tahu supaya kita try untuk gunakan kabel yang betul. Okey. Inilah charge controller dia. Jadi kalau untuk nampakkan dia lebih kemas, normally kita akan wiringkan dia dekat board atau wood board ke atau metal board ke, kita boleh. So dalam case ni saya dah pasangkan di sini. Ini adalah untuk saya pasangkan kabel PV kabel. Di bawah ni saya pasangkan MC4 connector. So basically dari panel kita just cocokkan dia dekat sini, straightforward je. Okay. So ini adalah satu sistem yang sudah di wiring semualah. Kita just sangkutkan dan pasangkan dia punya panel. Yang ini untuk bateri, kita ada dah port di sini. Kita akan masukkan kabel dan kita akan keluarkan sini untuk sambungkan kepada bateri. Untuk load kita akan pasangkan 2 bus bar. Kenapa kita pasang bus bar? Supaya kita boleh pasang beberapa point untuk lampu. Lampu kita pakai lampu DC lah. Jangan pakai lampu AC supaya kita jimatkan elektrik. So basically ini point positif pergi sini, bus bar sini, negatif pergi bus bar sini. So kita boleh tarik beberapa lagi soket atau point switch di sini. So it's a clean punya wiring lah untuk sistem DC. Untuk mana-mana customer yang perlukan inverter, kita akan pasangkan yang ini. Yang ini ada sedikit berbeza sebab kita gunakan charge controller yang berbeza. Features yang ada dalam charge controller ni adalah 2 USB output, ada display, dan dia punya tu ni adalah 30 ampere punya lah. So dia punya ni adalah panel, ini adalah bateri, ini adalah load. Load akan pergi ke sini. Ini ada fuse blade untuk perlindungan short circuit. Dia double layer lah. Sebenarnya dalam ni pun dia ada fuse juga. Fuse ni pun boleh protect daripada short circuit. Tapi ini pun kita tambah edit features lah. Dan ini adalah bus bar untuk negatif. Dan di bawah ni kita ada MC4 connector untuk PV. Kita ada Anderson plug untuk bateri. Dan kita ada Anderson plug yang ni untuk inverter sini. Inverter kita bagi 350 watt untuk yang saya pasangkan di sini, sebab yang ini akan pasang kepada 12 volt 100 Ah. 12 volt 100 Ah bateri macam ni, dia boleh deliver maksimum power adalah 300 watt. Jadi kita sizingkan inverter berdasarkan bateri yang kita supply. Kalau kita pasang lebih bateri, kita boleh besarkan kita punya inverter. Saya boleh bagi juga yang 1000 watt, tapi kalau saya bagi 1000 watt dia akan rosakkan bateri. So dia tak balance, sistem yang tak balance. So kita dekat sini kita ada buat engineering analysis, kita designkan sistem tu sebagai satu sistem yang balance lah. Maknanya bateri sizing, charge controller, panel, inverter, semuanya harmonize. Dia tidak ada satu terlampau besar atau satu terlampau kecil. Kabel pun kabel yang proper. Ini silicon kabel, ini PV kabel, yang ini DC kabel. Kita tidak gunakan PVC kabel, yang kabel di rumah. Itu boleh pakai, tapi itu untuk yang selepas keluar daripada inverter. Jadi penggunaan sistem komponen BOS, balance of system, adalah mengikut kepada penggunaan yang betul dan sesuai. Okey tuan-tuan yang mana nak buat DIY tu, hopefully tuan-tuan boleh dapat rough idea untuk sharing knowledge, sesi sharing knowledge yang ni. So kalau perlukan apa-apa komponen ke, kabel, charge controller, inverter, panel dan sebagainya, boleh datang ke kedai kami. Terima kasih.